Hai, nama aku Amirul Zahidi Fahmi, 28 tahun. Macam inilah hidup aku. Hari-hari tak ada beza pun. Pergi kerja, makan, balik kerja, tidur. Itu je lah. Tapi ada sesuatu yang aku sangat rindu. Sahabat aku. Salam, Kip. Gila aku rindu gila engkau, Kip. Ha. Nak beritahu apa? Ha, beritahu. Ha, aku nak ajak kau balik kampung ni. Kau free tak? Ha, okey juga kan. Minggu ni aku free juga. Okey. Boleh, boleh. Nanti ni lah, aku nak pergi kerja ni. Apa-apa aku rojek dengan kau. Macam? Okey, meh. Nanti apa-apa rojek lah. Okey? Assalamualaikum. Salam. Tiara, tolong panggilkan Fiona masuk. Ya, Dato', Dato' panggil saya. Sini, sekejap. Ya, Dato'. Fiona, tolong bagi tahu saya jadual saya hari ini. Okey, esok Dato' ada meeting dengan Sebastian Mendang. Pukul jam 9 sampai 10 pagi. Okey, seterusnya. Esok malam, Datuk kena ada dinner dengan Ilham Holly. Jangan lupa pulak. Dinner, eh? Okey, tak apa Fiona. Terima kasih. Hello, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Amboi kau plan, dah berjaya tak ingat aku dah eh. Tak telefon aku langsung. Ha? Oh, maaflah. Datuk busy sekarang ni. Maklumlah tenda-tenda kerajaan banyak sangat sekarang. Ni, Takik ada telefon aku tadi. Dia ajak balik kampung minggu ni. Macam, kau free tak? Kampung? Weh, bila tu? Weh, aku free tu korang. Boleh, boleh, boleh. Haa, okey. Apa-apa kau raja Takik lah. Haa. Okey, minggu ni tau. Weh, kau ingat tak masa dulu? Tak boleh. Alah, Encik Rauh. Gila kau tak ingat. Tahi lekat kat muka tu. Datang. Prof. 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 Tolong ni lah. Tolong Prof. Prof. Tolong Prof. Sini. Ini dah jadi pengancam. Okey, aku nak pergi kerja ni. Ciao dulu. Okey. Nanti kau bagi tahu aku apa-apa eh. Alright. Rindunya aku kat diorang ni. Ni Takif, dah jadi cikgu lah sekarang. Sahabat aku seorang pula dah kerja besar, gaya sungguh. Tak sangka capai betul masa lalu. Banyak pahit getir yang kami lalui bersama. Love, well, fame,
or anything else? Mestilah harta. Banyak duit bahagia kot. I choose love. Wow. Mestilah aku nak famous. Aku kan handsome. Okay, class. If you don't answer my question, make sure you can stick with it. So, how about you, Amir? Inilah kisah kami, kisah persahabatan kami. Aku, Isad, Takib, Len. Kami ni anak kutip je, Umi Fatimah yang jaga kami. Kami bukan sekadar bersahabat dan macam keluarga dan makan sama-sama, main sama-sama, semua sama-sama. Sayang mereka semua. Inilah saat terindah buatku suatu dulu. Aku yakin bahawa dia ni jodoh aku kerana tulang rusukku bergetar. Aku cinta kamu lebih dari hatiku mampu. Pas sungguh dahsyatnya menyiksaku dengan rindu. Aku tekun menulis surat buat Indah. Sanggup tak tidur. Sampai stres pun ada. Soalan. Eh, kenapa susah ke? Macam susah. Meh. Woi. Boleh jawab tadi soalan. Boleh ah. Alah tak apa. Gagal sekali pun gagal selamanya. Relax ah. Jom. Ha? Huh? Jom. Ya dah. Ya dah. Oh. Jom. I'm glad you got found, 'cause I've been a little lost myself. Found an old picture of you on my phone. Got a new feeling, now I won't let go till I can tell you for myself. Why don't you stay for a while? It's been too long since I've smiled.
trust. I won't ask you for too much, good conversation and such. And if I'm being honest, okay, saya dah ada kereta kamu. Main sini ambil seorang-seorang. Ahmad Taki bin Amirul. Ini kereta awak. Mama Afi Azri. Oh. Amin Razali Fahmi bin Syafiq Jeffrey. Saya je go. Terima kasih. Amirul Zaki bin Nobin. Ya, ya, ya. Omar Rosli. Tak ada. Syed Ehsan. Tak ada. Cikgu pun beri semula kereta ujian kami. Kami hairan. Kenapa Ehsan dapat makan rendah? Assalamualaikum. Salam. Macam mana? Belajar hari ni okey? Hmm. Macam biasa, Doktor. Macam ni, San? Saya ada benda nak beritahu awak ni. Aku pun beranikan diri jumpa dengan Indah. Cincin pun sudah tersedia. Hai Indah. Aish, tak boleh. Assalamualaikum. Salam. Awak nak jumpa saya kenapa? Kalau ia pun duduklah dulu. Awak dah makan? Awak nak makan apa? Saya nak belanja ni. Okey, awak tengok kat sini. Nasi goreng ada, chicken chop ada. Awak pilih je. Saya nak belanja ni. Awak nak jumpa saya kenapa ni? Sebenarnya, awak marah saya ke? Just straight to the point boleh? Cik. Maaf, I'm not interested. Eh, saya tak cakap apa-apa lagi. Maaf, saya tak cakap awak. Tapi saya cintakan awak, Indah. Siapa? Maaf, saya dengan Ehsan dah tunang. Ternyata Indah menolak cinta aku mentah-mentah je. Sai! Sai! Kenapa, Mek? Wajar! Woi! Ha! Woi! Ha! Woi! Woi! Tak nak kami! Wajar! Saya lagi! Ha! Ha! Apa yang aku dah buat, Mek? Mana kau nak pindah aku? Hei, Meh, dengar dulu, Meh. Ehsan dengan Indah tak ada apa-apa langsung. Ha. Ah, bohong. Indah sendiri cakap dengan aku, dia dah tunang dengan Ehsan. Meh, Ehsan ada kanser, Meh. Ehsan ada kanser? Kau kan salam kat dia, kau cakap kat dia, kau mampus. Meh. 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 Meh.
yang terlalu emosi tekad untuk meninggalkan rumah. Mereka cuba menghubungi aku berkali-kali, tapi telefon tiada di sisi. Amin. Amin. Kat mana? Amin tak ada. Aku dengan Belian ada kat sini. Kita orang dah cuba call dia, tapi dia tak angkat. Kau cakap kat Amin, aku minta maaf sangat-sangat. Aku minta maaf. Janganlah cakap macam tu sayang. Kau tak salah. Kau tak perlu minta maaf. Aku minta maaf sangat-sangat. Beberapa minggu kemudian, aku pun pulang. Tapi apakan daya, Ihsan sudah tiada. Meninggal kami selama-lamanya. So, how about you, Amir? Friendship. The crown that I want to wear is friendship. Inilah perkara yang aku sesal separuh nyawa. Mengesahkan persahabatan semata-mata kerana cinta. Aku sumpah, aku takkan sesalkan lagi persahabatan ini. Sebab korang sahabat aku. Lima tahun dah kami hidup tanpa Umi. Lima tahun juga kami dah tinggalkan rumah ini. Banyak perubahan berlaku di kampung ini. Banyak kenangan kami bersama di sini. Susah payah bersama, nangis bersama, gembira pun bersama.
Assalamualaikum, Amir. Amir, Assalamualaikum. Tipulah kalau aku tak rindu kat dia. Aku lagi rindu gila kat dia tu. Tapi ni macam ni kan, Allah lagi sayangkan dia. Hai, Hasan, Hasan. Kenapalah ada sebab penyakit dia tu kan? Kalau kita tahu daripada awal, kita jaga dia. Dia nak makan, kita bagi dia makan. Dia nak mandi, kita mandi kan dia. Sungguh. Hai, Hasan. Tak apa. Esok lepas je semai raya, kita pergi ziarah kubur dia. Kau rasa tu yang terbaik? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La الله أكبر ولله الحمد. Alah, May, jangan sesedih. Relak lah, raya ni kan. Baby sikit. Aduh. Betul lho, relak lah, May. Gembira sikit. Alang kau ni, lebih-lebih pula. Wait, aku baling lah. Hasan. Aku rindu setengah mati kepadamu. Sungguh ku ingin
Action. Okey, saya dengar kata kamu. Action. Okey, saya dengar kata kamu. Main sini ambil zon-zon. Syed. Syed Hassan. Ada tu. Tak ada kau. Saya nak tengok jemput. Tak ada. Kau kenapa? Aksi. Syed Hassan. Tak ada ibu. Tak ada. Tak tahu. Ini tak sekolah ni. Cik. Mek. Mek. Tak payah lagi. Mek. Okey, kat. Cik. Janganlah berdua macam ni. Janganlah dengan tu. Cik. Benda kecil korang cakap. Korang tak tahu apa, korang tak tahu. Action. Benda kecil korang cakap. Korang tak tahu apa tak payah nak banyak. Ya, susah ayat tu. Ayat lain lah. Korang diam bang. Action. Benda kot. Action. Benda kecil korang kata. Sekejap. Action. Meh. Kau tahu tak Ihsan ada penyakit? Action. Ihsan ada kanser. Kau kan salam kat dia. Kau cakap kat dia. Cik sekali. Action. Apa? Ihsan ada kanser. Kau kan salam kat dia. Kau cakap kat dia. Selamat raya. Di mampus. Action. Amin. Action. Amin. Action. Amin. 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 Action. Amin. Amin. Belum sempat. Delay. Action. Amin. Kenapa kau pergi tak nak Action. Amin tak ada Sam. Action. Amin tak ada. Delay. Action. Okay, sikit. Okay, tentu. Macam ni lah. Macam ni lah. Salam. Silakan duduk je dah. Okay tak? Dia kau gelap dengan kita. Okay. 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 Okay